Maha suci Allah Tuhan yang Esa, bersifat dengan baka dan kidam. Tuhan yang berkuasa mematikan sekalian makhluknya yang bernafas. Maha suci Tuhan yang menjadikan mati dan hidup untuk menguji siapa yang baik amalannya dan siapa yang jahat pula amalannya. Maha suci Tuhan yang menjadikan lubang kubur ini sebenar-benar pengajaran untuk menjadi i'tibar dan peringatan kepada orang yang lali dan sebenar-benar amaran kepada orang yang masih hidup. Ingatlah bahwa sekalian makhluk Allah akan binasa kecuali zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dialah Tuhan yang berkuasa menghukum manakala kita sekalian akan kembali ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wahai ibunda kami yang kami kasihi, Hajah Dayang Husnah binti Haji Abdul Wahid, ibunya Dayang Hamidah. Wahai ibunda kami yang kami kasihi, Hajah Dayang Husna binti Haji Abdul Wahid, ibunya Dayang Hamidah. Wahai ibunda kami yang kami kasihi, Hajah Dayang Husnah binti Haji Abdul Wahid, ibunya Dayang Hamidah. Hendaklah kamu ingat akan janji-janji Allah yang mana kamu ada bawa bersama-sama dari dunia sementara itu. Sementara kamu sedang menuju masuk ke negeri akhirat, kamu telah mengakui bahwa tiada Tuhan yang disembah dengan sebenar-benarnya melainkan Allah, dan bahwasanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu adalah pesuruh Allah. Ingatlah wahai ibunda kami yang kami kasihi, Hajah Dayang Husna binti sebagai wakil Allah supaya menemuimu, yaitu mungkar dan nangkir, maka janganlah merasa gemetar dan takut. Janganlah kamu berduka cita dan risau, serta janganlah kamu susah hati dan terkejut. Ketahuilah bahwasanya mungkar dan nangkir hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila mereka menyoal, siapakah Tuhan kamu? Siapakah Nabi kamu? Apakah agama kamu? Apakah kiblat kamu? Apakah yang difardukan ke atas kamu? Apakah pegangan i'tikad kamu? Siapakah saudara-saudara kamu? Dan apakah kalimah-kalimah yang kamu bawa bersama-sama kamu? Di masa itu, hendaklah kamu menjawab soalan-soalannya dengan cermat dan tertib, tepat dan betul. Janganlah kamu merasa gemetar, takut, gopoh-gapah. Biarlah tenang dan berhati-hati. Hendaklah dijawab, Allahu Subhanahu wa Ta'ala Tuhanku, Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabiku, Islam agamaku, kitab suci Al-Qur'an ikutanku, Baitullah kiblatku. Malahan sembahyang, puasa, zakat dan mengerjakan haji diwajibkan ke atasku. Maka orang-orang Islam dan orang-orang yang beriman adalah saudaraku. Bahkan dari masa hidupku sehingga aku mati, aku mengucap kalimah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wahai ibunda kami yang kami kasihi, Hajah Dayang Husnah binti Haji Abdul Wahid, ibunya Dayang Hamidah, tetapkanlah hatimu. Inilah dugaan yang paling besar. Ingatlah bahwa kamu sekarang sedang tinggal di alam barzakh, sehingga sampai suatu masa kelak kamu akan dibangunkan semula untuk berkumpul di padang mahsyar. Ingatlah wahai ibunda kami yang kami kasihi, Hajah Dayang Husna binti Haji Abdul Wahid, ibunya Dayang Hamidah, bahwasanya mati itu adalah benar. Soalan malaikat mungkar dan nangkir di dalam kubur ini adalah benar. Bangun daripada kubur dan kemudian itu dihidupkan semula adalah benar. Berkumpul di padang mahsyar adalah benar. Titian sirat itu adalah benar. Menghisab segala amalan kamu adalah benar. Adanya syurga dan neraka adalah benar. Bahwasanya hari kiamat tetap berlaku, dan begitu juga Tuhan yang berkuasa akan membangkitkan semula orang-orang yang berada di dalam kubur. Sekarang kami mengucapkan selamat berpisah dan selamat tinggal kamu di sisi Allah. Harapan kami Allah juga dapat memberi ketenangan kepada kamu.
Kami sekalian berdoa, mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala menjinakkan hati kamu. Allah menaruh belas kasihan kepada kamu yang berdagang seorang diri di alam kubur ini. Mudah-mudahan Allah memberi kemaafan dan kesalahan yang kamu lakukan serta menerima segala amalan kebaikan kamu. Ya Allah, ya Tuhan kami, kami merayu ya Allah agar tidak menyiksa mayat ini dengan kemegahan penghulu kami Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Assalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم. ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله. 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 لا إله إلا الله.
illallah la ilaha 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 illallah Muhammadun Habibullah La ilaha illallah ala nabi salamullah Amin amin bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah rabbil alamin hamdan hamidan amin rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa bi sultanik amin wa sallana sayyidina muhammad salatan tunjina biha min jami al ahwal wal afat amin wa taqdirna biha min jami al hajat wa turna biha min jami al sayiat wa rabbana bi innaka ala darajat amin wa tuballighuna bi afsal al hayat min jami al tarat al hayat wa qa'dal mamat amin la ilaha illallah al azim الحليم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم اللهم رحمتك نرجو اللهم رحمتك نرجو اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا بأنفسنا طرفة عين واصلح ما شئنا كلها لا إله إلا أنت لا إله إلا سبحانك إنا كنا من الظالمين الله ربنا لا نشرك به شيئا اللهم نسألك بأننا نشهد أنك الله لا إله إلا الحي الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم الأموات اللهم اجعل رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنك عفو كريم تب العفو فاعف عنا والمسلمين والمسلمات والمؤمنات الأحياء منهم الأموات اللهم اغفر لها وارحمها وعافيها واعف عنها اللهم اغفر لها وارحمها وعافيها واعف عنها اللهم اغفر لها وارحمها وعافيها واعف عنها واكرم نزلا واسع مدخلا واكرم من الفرج والبر ونقي من الخطايا كما نقيت قبل ان نتمس دارا خيرا من دارها واهلا خيرا من اهلها وعظاما من عذاب القبر ودخل الجنه برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم انت السلام ومنك السلام واليك يعود السلام فخينا ربنا بالسلام